Oh, macam mana nak buat kipas? Itu lupa dah cikgu. Sekarang dah ingat dah. Oh, Recall-recall okay, je. okay. Ay. Okay. Cuba, ni tak adalah kibat sangat tapi boleh lah. EK 2H AQ RS T. Okay, dia kata perimeter dia 8. Soalan pertama, express area, ungkapkan luas dalam, maklumat tercampur Melayu pula, sebutan H dan pi. B, cari panjang PT. Okay. When the area is maximum. Ini nama rekah dia. Cikgu, area mana cikgu? PQRST ke PQST? PQRST. Okey. Perimeter dia 8. Express area in term of H and pi. Waduh. Mengecut. Okey tu. Challenging sikit cikgu. Ah, ini saya dah sini. By the way, start Isnin kot. Start Monday eh. Cikgu akan buat kelas petang. Kalau you guys sempat masuk, masuk lah. Macam petang tadi, cikgu cover radian, progression dengan ni lah, tiga soalan. 1 hour. Okay, macam mana buat? Boleh buat dah? Dia nak area. Okay, dia nak area. Datang dulu dengan formula area. So, nak area semua. Maksudnya, square plus semicircle. So, formula petak adalah 2H darab K. Tambah. Semicircle ni formula. 1 over 2 pi r square. Kenapa macam BMBI? Tu lah cikgu cakap tadi. Tersalah. Cikgu tulis bahasa Inggeris, cikgu cakap bahasa Melayu. Lala tulis bahasa Melayu. Lagi ni. Dekat Insta cikgu. Ah, tapi tadi banyak interaction dalam Zoom. Insta tu cikgu just bagi live je. Okay. Eh. Cikgu, yang nombor soalan satu tu kena ada K ke cikgu? Kena ada apa? Kena ada K ke tak boleh? Tak boleh ada K, tak boleh ada R. Sebab dia nak H dengan pi je. Cikgu, one more question cikgu. PQST tu rectangle ke square? Tak kisah. Ini sebab dia dah bagi ni. Dia tak kata, dia tak kata square. Haa, dia tak kata square. So boleh jadi rectangle. Cikgu, kenapa tak nampak bahagian atas whiteboard? Haa, rotate phone. Eri. Okay. So, tambah 1 over 2. Pi. R berapa R? Berapakah R dia? 2H. 2H. Lagi? Salah. H. Oh, oh, member tu macam salah. H. Okay, 2H tu betul. Tapi H, 2H tu adalah 2 radius. Okay, itu diameter lah. So, ni radius dia. So, H. So, awak dapat A sama dengan 2HK tambah pi H over 2. Sama eh, ni dengan ni.
cikgu sekarang ni. Okey. H tu bukan ada square ke? H tu? Bukan ada square. Oh, ada square. Thank you. Okey, sekarang ni kita tak nak K. Tak faham lah kenapa jari dia H. Sebab ni Elfira. Yang ni 2H. Ni. Kan 2H. Ni pun 2H. So separuh daripada 2H. Okay, sekarang kita tak nak K. Macam mana nak buang K ni? Oh, dia letak limit. Gila. K soalan dengan kosong. Betul-betul. Tapi untuk soalan ni, dia tak ada limit. Maksudnya, limit ni tak berubah-ubah. Macam ni, dia bagi kat sini. Apa wire ni? Ni, perimeter. Apa? Macam mana dapat perimeter? Ni perimeter... Perimeter semua. Okey cikgu, saya try balik. Tak apa, kita belajar. Okey, perimeter semua 8. Maksudnya ni, semua 8. So maksudnya perimeter ni biar dulu eh. Ni biar dulu. Perimeter sama dengan 2H tambah K. Tambah ni. Ni. Tambah dengan 1 over 2 darab 2 pi r. Tambah k. Perimeter 8. 2h tambah 2k tambah pi r. Setakat ni, siapa tak faham? Kat mana Azwan ni lah? Cikgu kenapa 2 pi r? Sebab ukur lilit. Circle ada dua je formula. Satu area, satu circumference. Ukur lilit. Satu pi r square. Macam atas ni. Area. Satu lagi 2 pi r. 2 pi r mana dapat? Circle, circle. Formula circle. Pukul lilit, formula dia kan 2 pi r. Kalau area, pi r square. Lilitan. Formula bulatan. Kalau cikgu guide, faham lah. Satu cikgu kata, datang dengan idea tu. Dan awak kena faham. Dia bagi dua benda. Satu area, satu lagi perimeter. Mesti ada dua anon. Satu H, satu K. Wajib. Mesti ada. Ya, formula bulatan. So R ni berapa? Radius. Radius dia tadi adalah H. Okay. So, kita tak nak K. Atas ni kita tak nak K. Oh, cikgu saya blank lah. Okay. Lepas. Okay. Yang ini cikgu rasa semua faham. Yang area. Betul? Betul. Okay. Cikgu, so macam ni lebih kurang macam simultaneous equation lah cikgu ni kan? Yes! Sebab ada dua equation. Mesti simultaneous. Okay. Lepas tu perimeter. Ukur lilit. Tambah semua yang sekeliling.
Ni ha. So perimeter 2H tambah K tambah ni circumference 2πr. Tapi kan dia separuh darab 1 over 2. Okay. Ataupun 180 over 360 times 2πr. Awak akan dapat 1 over 2 juga. Tambah ni, yang ini. Lepas tu, tambah K. Ni. Right. Dengan blank lagi. Boleh. Boleh, boleh. Okay, perimeter 8. 2H, 2H. Ini K, ini K. Jadi 2K. 1 per 2 kali 2. Potong, potong. Tinggal pi R. Ataupun pi J. Jejari. Okay. Jejari awak berapa tadi? H. Cikgu tukar terus. Ini kebat. Okay. Tak ada kata nak kebat. Kita bagilah. Berapa jadi gue ni? Senang-senang je. Oh, wak. Senang. Okay. Lepas tu kita nak K. Kita nak matikan K kat sini. Kat sini mesti jadikan K sebagai subjek. So, 8 tolak 2H tolak pi H sama dengan 2K. Cikgu bawa semua sana. So, 8 tolak 2H tolak pi H per 2 sama dengan K. Yes, dapat satu equation. Gantikan kat sini. Ha, mampus. Ni masuk dalam K ni. Sebab kita tak nak K. Kita nak H dengan pi je. Okay. Area sama dengan 2H. K awak ni semua. 8 tolak 2H tolak pi H over 2. Tambah pi H square over 2. Push. So area 2 potong, potong. H masuk dalam, masuk dalam, masuk dalam. Jadi 8H tolak 2H square tolak pi H square. Tambah pi H square over 2. Area sama dengan negatif 1 tambah setengah. Jadi negatif setengah lah. Macam tu. Gitu. Ni jawapan dia. Cikgu dah kata kepada student yang ambil fizik, I told you so many times, physics is much more easier. Cikgu, ulang balik yang A terakhir tu cikgu. Ha? A terawih? Apa? Yang last. Yang last. Yang apa? Tak dengar? Suara waktu putus tadi. Dia minta explain yang A tu cikgu. Yeah. Yang, yang biru. Biru. Yang biru. Aha, yang tu. Cikgu ambil ni. Masukkan dalam K ni je. Ni 2. 2. Ni H. H. Ini K. K ni tukar dengan ni. Ini pergantian. Substitution method. Masuk dalam ni. Sebab ada kurungan besar ni. Tambah pi h square per 2. Pi h square per 2. Okay. 2 dengan 2 boleh potong. Cikgu potong. Ha, ni 2 ni. Dengan 2 ni. Ni mati. Ni mati.
H, expand, kembangkan. 8H, tolak 2H square, tolak pi H square. Ini salin je balik. Ha. Gitu. Yes. Cikgu nak tanya. Ha. So that mean kan, yang A tu, soalan A tu, dia cakap express area tu. Oh, that mean dia nak cari A lah. Tapi dalam sebelah H dengan pi, tak ada K, you. 1K. Tak ada K. Betul. Alright. Kalau dia kata, in term of H, K and pi. Ni jawapan dari dia. So ada K. Dan pi ada H. Oh tak, saya hilang. Stress eh, Matt. Stress, serius lah stress. Eh, ia ni bukan different shape pun. Ya. Yeah. Ini simultaneous equation. Eh. Belum different shape. Not even yet. Belum. Mana ada different shape? Tak ada. Integrate pun tak ada. Lala. Aduh. Kenapa jawapan I pi h square over 2? Ini. Ini kan dia macam umpama negatif 1 tambah setengah. Jadi negatif setengah. Ni. So kira negatif 1 tambah setengah. Dapat negatif setengah. Dah boleh? Mana-mana pergi pi, pi square? Pi square? Mana pi square? Mana pergi pi square? Tak ada. Kat mana pi square? Pi h square. Mana pergi pi h square? Yang ni? Yang ni dengan ni boleh settle. Ya. Yeah. Ni macam negatif A tambah 1 per 2 A. Sebab ni kan simbol sama. Awak akan dapat negatif 1 per 2 A. Sama macam ni. Ah betul. Ni baru tahap. Boleh lah. Tahap pertama, tahap kedua. Kita belum differentiate ni. Dah nampak masa depan. Chill, chill. Ini kebat. Biasanya tak masuk ujian-ujian ni. Ni jangan salahkan saya. Salahkan kawan awak yang minta tadi. Tajuk apa? Ni tajuk pergantian je baru. Baru awak baru buat substitution. Awak tak buat differentiate lagi. Belum, not yet. Okay. Tapi tak apa. Jangan apple pie. Cikgu tengah cikgu nak lagi kebat cikgu, susah sikit. Sabar sikit Syamalan. Mohon bersabar. Lepas ni semua orang pukul je. Okay guys, cikgu nak pesan. Terang dia. Tolong daftar Rampage tu. Kita akan buat seminar tu besar-besaran. Sebab semua cikgu yang ajar awak tu adalah cikgu yang straight ace. Semua cikgu yang ajar awak tu cikgu yang straight ace tau. Memang rasa dengan SVP. Diorang semua straight ace. Ha. So, tapi cikgu-cikgu ni dia ada bidang power masing-masing. Walaupun cikgu straight is, tapi cikgu tak power chemistry macam cikgu Din. Cikgu Din lagi power. Ha. Cikgu, tu seminar apa sebenarnya? Tu seminar persediaan sebelum korang exam pertengahan tahun lah. Kalau ada exam pertengahan tahun lah. Pukul berapa? Pukul 8 pagi sampai 5 petang. Oi, korang tak dapat jadual lagi ke? Biasanya dah ada. Dekat website. www.st.edu.my macam biasa. Rasa macam dah. Ni. Sana nak register cikgu. st.edu.my. Siapa ada unit link ID lah, bagilah dekat Syamala tu. Ni. 1 dan 2 Mei. Ada MS, Bahasa Inggeris Melayu, Kimia Bio,
ni. Pagi tak boleh join tak apa. Ada Sabtu tu. Sabtu ada maths. Cikgu ajar maths. Okay. Pukul 8 sampai 6. Bapak lama sih. Hak sekolah. Asalnya kita nak buat Jumaat Sabtu. Tapi apa ni? Setiap Jumaat tak boleh nak buat. Sebab kita ada program lain.